Korang pernah dengar tak social aplikasi Bonding? Satu aplikasi tengah hangat, orang kata boleh buat kawan baru, boleh buat mecah kawan dekat gua dalam tu, and banyak benda lah kita boleh buat dalam tu. So, I'm bawa kawan kita yang dah main Bonding Apps iaitu Nuna. So Nuna, okay, I'm nak tahu pasal Bonding Apps ni, apa yang menarik tentang Bonding Apps yang baru ni lah? Kita boleh invite kawan, kita boleh buat kawan dalam tu, lepas tu kita boleh buat rumah, kita boleh buat chat-chat, kita boleh jumpa kawan baru melalui botol-botol dekat kapal tu, kita boleh healing. Okay, so kalau perasan dekat Bonding Apps ni, kita ada nampak satu kapal tau yang macam Nuna cakap boleh healing. So kita buka dekat Bonding Apps ni, kita tekan dekat sini. So aplikasi Bonding ni korang boleh download dekat link bawah. So kita tekan apps ni. So pertama Abang dah nampak apa punya karakter dekat sini. Nuna punya yang mana? Nuna punya yang ini. Alright. So untuk kapal tu kita kena tekan dekat mana? Sini kan? Ya. Yeah. Belah kiri dekat atas. Kemudian kita akan masuk. Wah, tekan healing ah. Kita so ini orang kata tempat healing. Orang kata healing punya Bonding punya app satu kelebihan dia. So kita tarik. So kita tekan Seek Soul. So apa tujuan benda ni sebenarnya? Kalau dekat sini kita boleh balik botol and kita boleh bagi wish dekat kawan-kawan kita. Oh, contohnya macam ni lah. Kita jumpa kawan baru. Yeah. Kita tekan sini, yeah. Greeting. So bila tekan sini, kemudian kita boleh tegur dia lah. Ya. Yeah. Alright. So apa yang faham dekat sini? Dekat Bonding Apps ni, kita ada satu kapal untuk tunjuk healing korang. That's mean korang boleh buat kawan baru dekat sini. Betul. So kita boleh buat wish botol, dan siapa jumpa botol tu, kita boleh buat kawan baru lah. So kemudian, apa lagi yang menarik tentang ni? Nuna nak tunjuk rumah Nuna yang Nuna baru buat tadi. Okay. Kat sini. Ini bilik Nuna. Nuna boleh tukar-tukar. Macam contoh sekarang ni bilik, kita boleh adjust kita living room. Ni tempat Nuna baca buku, library. Oh, so kita boleh ubah lah. Mari kita tengok tempat Am pula. Okey, kita pergi dekat sini kan tadi. Kemudian sini. Ya. Yeah. So bilik Am kosong. So untuk cara buat dekorate rumah, macam mana Nuna? Kita tekan dekat sini yang okay. Deco ni, lepas tu kita pilih lah. Oh, dekat sini kita boleh tambah buat dekorate. So banyaklah dekorate kita boleh tambah, kita boleh design sendiri. Nampak? Wah, boleh letaklah dia punya drum, muzik. Boleh letak piano dekat sini. Lepas tu kita boleh pilih banyak dekat sini. Carpet. Wah, carpet pelangi. Dan kita boleh pilih bilik hitam. So kalau korang nampak dalam Bonding Apps ni, dia create room sendiri. Maksudnya korang boleh buat bilik apa-apalah, bilik tidur ke, bilik lepak ke. Dan kat situ juga korang boleh ajak kawan-kawan korang untuk tengok bilik korang, supaya korang boleh lepak lah, have fun dengan orang. Korang boleh chat, tunjuk bilik korang siapa yang paling cool kat situ. So dekat Bonding Apps lagi, kalau am tahu, kat sini kita boleh add friend. Tapi macam mana kita nak add friend, Nuna? Kalau nak add friend, senang je. Pergi dekat sini. Okay. Tekan kat sini, lepas tu kita ada scan. Okay, okay. Kalau yang ni, my code. Untuk Am tekan my code. Okay, so ni my code Am. Lepas tu, scan je. Okay, Nuna scan. Okay. Lepas tu, Nuna. Nanti kita set up lah nama kita, apa kita nak letak. Lepas tu, kita send request lah. Oh, so kita dah add friend lah ni? Oh, so kita dah boleh accept kat sini. Yeah. So, wah, senang lah. So kalau korang nak add friend, korang boleh sketch, share korang punya scan body, supaya korang boleh invite kawan-kawan korang, termasuk dengan family korang sendiri. So apa yang menarik yang tengok dekat sini, korang yang jenis yang pemalu, yang introvert ke, ataupun yang memang nak buat kawan baru, korang boleh guna apps aplikasi Bonding ni supaya korang boleh buat kawan baru lah. So itu yang nampak lagi. Selain daripada tu, boleh tak kita tukar pasangan kita ni? Boleh tukar, boleh tak? Okay. Dekat sini kan. Alright. Dekat rumah kita ni, pergi dekat rumah kita. Lepas tu dekat atas ni ada baju. Okay, kita tekan belah kiri ni. Okay, boleh pilih. Oh. Kita boleh buatlah odd. Wah. Odd. Mudah odd lah. So Am boleh save dekat sini, Am akan pilih baju kat sini. So banyak benda yang menarik dekat Bonding ni, supaya korang boleh buat kawan lah, macam cakap kat sini. So kalau korang nak tahu satu aplikasi ni menarik lagi, korang rasa berminat dekat Bonding ni, korang boleh klik dekat link description bawah. And then korang jangan lupa untuk add ID Am Nazan. Am akan share QR code kat sebelah ni. Kemudian korang jangan lupa untuk share dekat kawan-kawan korang untuk main game Bonding ni. Sebab apa? Sebab korang boleh chat dekat situ juga, boleh having fun chat dekat situ and making a new friend. So apa tu lagi, korang jangan lupa untuk share juga korang punya ID Bonding dekat bawah. And biar kawan-kawan stranger korang add korang, korang boleh buat lebih ramai kawan. So kita jumpa lagi next video. Jangan lupa untuk download Bonding. Bye semua, bye. Hello, bagi bantu channel Am Nazan again. So sebenarnya kita akan tanya 3 orang soalan untuk bot today. Jadi kita target untuk 3 orang, iaitu Mika, Aya dan Eli. So kita kenalkan talent kita dulu macam biasa. Kita ada Kiss, kita ada Ceman, kita ada Ash, kita ada Mika, kita ada Intan,
Kita ada Ellie, kita ada Nuna, kita ada Wawa, kita ada Ana, kita ada Aya, kita ada Ilya. Dan hari ni kita start, okay, kita ada Aira saja je. So kita start kita punya game hari ni. Bukan game lah, soalan untuk diorang. Let's get started. So, dia punya soalan adalah simple. Kita akan bertanya kaitan dengan Mika. Contoh, apa yang Mika suka lah. Anything about Mika, salah daripada mereka perlu jawab. Kalau betul, betul lah. Kalau tak betul, Mika cakap tak betul. So kita akan tengok berapa banyak yang diorang tahu tentang Mika. Betul tak? Are you okay Mika eh? Ellie okay? Okay, alright. So kita bagi mic start dengan Aira. Manakah Aira di hujung sekali, kita bagi Aira. Boleh? Kita start dengan Aira dulu. Kita start dengan Aira. Tanya Mika kan? Okay Mika, Mika ada berapa orang adik-beradik? Okay, so soalan Aira, Mika ada berapa orang beradik-beradik? So kita bagi dekat first start dengan Ellie dulu lah, boleh? Tiga. Ellie, okay. Ellie jawab tiga. Okay, Ayah? Lima. Lima. Okay, so bagi kat Mika, jawapan dia adalah? Five star. Okay, lima. So, betul dekat Ayah. Alright? So, kita bagi Ilya dulu. Apa selipar favourite yang Mika selalu pakai kalau keluar? Selipar favourite yang Mika selalu pakai kat luar. Selalulah dia selalu pakai. Okay, so kita bagi Ellie dulu lah. Start buat Ellie dulu. Sebelum ajak, boleh? Adakah dia benar untuk menjawab jenama atau tak? Kala kasut ke apa? Brand. Mana tahu? Brand. Dia biasa tak baik. Warna kasut apa? Warna kasut cakap je lah macam rupa. Macam mana rupa dia. Rupa kasut tu. Okey Ellie, macam mana rupa kasut Mika? Kalau betul-betul you ambil berat tentang Mika. Dia macam dia warna putih, lepas tu dia macam bentuk jamban sikit. So. Okey. So kita bagi dekat Ellie pula. Ellie pula. Sorry. Mika, sorry Ayah. Kita bagi dekat Ayah. Dulu dia suka pakai kasut warna kelabu. Sekarang dia suka pakai yang warna putih tu. Yang Crocs. Okay, I mean dulu betul lah. Lebih kurang putih, dia ingat. Eh, macam bentuk jamban tu Crocs sebenarnya. Okay, so kita bagi untuk dua soalan ni dulu betul. Alright? Boleh? Okay, kita bagi Intan pula next. Apa makanan kegemaran Mika? Okay, apakah makanan kegemaran Mika? Ellie tahu tak? Ellie cuba-cuba je lah. Seven hours later. Tak tahu? Tak. Tak tahu makanan favourite dia? Tak. Okay, tak tahu. Apa Mika? Kita bagi dekat tahu. Ayah boleh? Bagi kat Ayah. Jap, nak tahu dulu. Ayah bagi tahu dia. Masalah. Kita tanya, tengoklah Ayah jawab, boleh jawab tak? Masak lemak telur itik. Sebab itik. Dia suka telur. Okay, so kita bagi kat Mika. Betul atau tidak? Fasta. Betul atau tidak? Betul-betul. Betul. Okay, so kita bagi yang kedua ni Ayah melebihi Ellie. Ellie okay? Berapa dah? Dua. Satu. Alright. So kita bagi next pula Ana. Apa favourite brand coklat Mika? Ellie? Bears. Bears. Coklat Bears. Kan? Coklat Bears. Tiramisu yang tak, you cuma tanya brand je. You tak cakap perisa. Betul tak? Mika. Okay. Apa dia? Coklat apa? Bear? Dia sebut apa tadi? Berries. Berries. Okay. Berries. Ayah? Berries. Lepas tu tiramisu. Sama juga. Tiramisu. Okay. Macam mana you tahu berries, Ellie? Macam mana you tahu berry apa? Tiramisu. Kenapa? Macam mana you tahu? Sebab every time pergi 7E, dia mesti nak coklat tu. Okay, you? Macam mana you tahu? Hari tu dia ada makan depan Eli. Dia makan depan Eli. Alright, so Mika kita tanya, betul atau tidak? Betul. Betul? Betul. Betul, so kita bagi 3-2. Okay? 3-2 point. So kita bagi next pula. Tempat mana Mika yang nak pergi sangat? Teringin nak pergi sangat? Ha?
tempat yang Mika nak pergi Indonesia. Sebab time Mika buat live time Mika buat live, Ili masuk, dia memang teringin nak pergi situ. Ya, ni Indonesia. Alright, so kita bagi ni. Pergi Indon juga sebab nak jumpa fans. Alright, jumpa fans. Okay, jawapan Mika? Nak jumpa fans tu salah. Mika nak pergi Indonesia sebab Mika teringin nak tengok apa ada kat sana. Okay, okay. Tapi betul lah, Indonesia lah. So jawapan Dudu adalah betul. 4-3. Wow. Alright, next Luna. Apa target goals untuk tahun ni? Target goals Mika untuk tahun ni. Maksudnya apa dia nak achieve? Dia nak achieve. Kita tahu kan tahun ni. Dia nak capai kereta idaman dia. Okay. Kereta apa tu? Audi. Okay. Saya kata Audi. So ayah? Dia nak kumpul duit. Dia nak beli Z4. Apa jawapan Mika? Betul. Mika nak beli, nak orang kata apa tak, have those money nak beli kereta BMW Z4 lah, bukan okay. Audi. Tapi Z4. Target sama beli kereta kan? Yes, betul. Still kita beli bagi point jugalah. Cuma salah kat situ je eh. Mm-mm. Alright, so 5-4 boleh? Okay, so kita bagi next pula. Cuman. Okay, apa favorite spot Mika? Ellie. Gym. Okay, gym. Alright, next. Gym juga. Okay, macam mana korang dua tahu dia pergi nak gym? Sebab dulu dia pernah buat badan. Alright. And dia cakap bila dia itu dia nak healing ke apa, dia pergi situ. Okay. Ellie? Ellie tahu sebab bila dia ada masa lebih, dia akan pergi situ. Gitu. Dia ada masa lebih? Macam tak buat apa-apa lah, pergilah situ. Oh, macam mana Ellie boleh expect tu? Dia kan biasa main futsal dengan Am. Tak nak tahu. Macam mana ada masa lebih, lepas tu boleh tahu kat gym? Play ke? Futsal tu main malam. Okey, gym tak main malam? Lebih ke gym lah. Sebab dia ada masa. Sebab Ellie tengok dia ada masa, Ellie rasa dia pergi gym macam tu? Haa. Kalau boleh dia pergi dengan Ellie. Alright, so Mika, jawapan ni adalah Mika tak ada masa pun nak pergi gym sekarang ni. Tapi memang betul, spot yang Mika suka is gym. Okay. Betul, betul, betul. So lah, kita bagi 6-5. Next, Ash. Okay, mantap. Ash nak tanya, macam mana cara nak pujuk Mika bila dia merajuk? Kalau ini, dia akan buat macam selotok dengan dia. Macam telah dulu. Lepas tu ajak makan ke, gitu. Selotok dengan dia, okey. So kau pun layan selotok dia lah. Layai. Mika? Layai. Jawab jujur Mika. Dia layai. Layai. Selotok macam mana tu? Tak pernah pula selotok Ellie pujuk. Ellie pun mana pernah pujuk Mika pun? Ada je. Ada? Tak nampak tu. Oh, pujuk dalam hati je. Oh, okey. Okey, ayah. Nak pujuk dia ni susah sikit. Kita kena turunkan ego sebab kita nak pujuk dia. Lepas tu dah pujuk tu macam dia akan cakap tunjuk effort. Pujuk je macam tak jadi apa. So kita kena belikan kat dia makanan ke. Lepas tu bawa pergi wayang ke. Okay, so Mika boleh jawab? Betul dari side ayah. Sudah dari side? Ayah. Ayah. Okay, so Ellie punya cara selotok tu bila? Tu nak tahu. Ellie pernah selotok bila Mika selotok kamera, tu. Betul ke tak? Bila selotok. Time dia tengah ni lah. Time dia tengah merajuk tu. Ya ke? Pergi dekat dia. Hai Mika. Mika merajuk, pasal Mika boleh selotok dengan Ellie. Ellie lah selotok dengan Mika. Oh, Ellie selotok dengan Mika. So Mika pun okey lah. Okey. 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 Mika pernah merajuk sebab apa? Sebab... Sebab... Sekejap. Sebab apa? Sebab apa Mika pernah merajuk dengan Ellie tu? Sebab dia tak ada dengan Mika. Oh, tu dia.
Alright, so kita bagi 75. Boleh? 75. Manakan ayah lebih? Okay, 75. Okay. Okay. Apakah favorite baju, favorite design baju Mika? Macam dia ada 3 lah. Macam hoodie, sweatshirt, t-shirt ke? Bukan design tu jenis. Hoodie dengan t-shirt. Start. Okay. Hoodie. Okay, hoodie. Ayah? Dia suka t-shirt ketat-ketat sebenarnya. Dia nak tunjuk body dia. Okay. Okay. Jawapan Mika? Mika lagi suka hoodie. Hoodie. So, 76. Alright, Am eh? Okay, Am. Soalan Am eh? Pegang mic tu. Oh, wow. Okay. Okay. Apakah Mika akan buat kalau dia tengah bersedih? Cari Am. Okay, Ayah? Pergi main gym. Okay, jawapan Mika? Salah. Mika akan diam je. Kalau Mika tengah aku sedih. Aku tahu, dia akan diam. Mika akan diam. Yes. Lepas tu, itulah, Mika akan diam. Okay, so dua-dua jawapan ni salah. So, korang tak kenal yang bahagian tu. Alright, kita boleh tanya second round ataupun kita stop kat sini? Berminat untuk tanya second round atau tidak? Ambil isap persetujuan. I nak tanya second round. Okay, so Aira, get second round. Saya nak tanya birthday Mika. Okay, ini yang menarik. So, kita start dengan Ellie dulu. Bagi mic kat Ellie. Sorry. Apakah, bilakah birthday Mika? Senang je. Birthday Mika 2, habislah 4 tahun 1999. Telai. Okay, kita bagi Ayah pula. 2 hari 4. Tahun? 1999. Okay, Mika? Betul-betul. Betul. So, macam mana korang tahu pula ni? Ambil tahu ke? Ambil tahu. Ambil tahu. Alright. So, next, Ilya. Saiz kasut. Saiz kaki Mika. Tapi, okay. Ilya nak diorang jawab serentak dengan tunjuk ni, jari. Tunjuk jari? Boleh. Alright, boleh. Jawab serentak eh. So, Ellie dengan Ayah tunjuk serentak berapa saiz kaki dia. Kita kira sampai 3, awak 2 tunjuk serentak eh. 1, 2, 3. Jari. Alright. 7 daripada Ellie. 6 daripada? 6.5. 6.5. Ayah. Okay. So, jawapan dia? Kesilasan 7. Kesilasan 7. Jadi, poin dia adalah 8-7. Sekarang ni 8 sama? Sekarang ni 8 sama, betul? Sekarang ni 8 sama, poin dia. Intan. Minuman kegemaran Mika apa? Minuman air Mika, carrot susu. Carrot susu. Okay. Ayah? Carrot susu. Okay, Mika? That's right. Okay, 9 daripada mereka. Memang korang tengok dia makan apa, minum apa eh? Itu Am tak tahu. Favorite colour Mika. Favorite colour Mika. Okay, jap. Kita bagi start dengan Ayah dulu. Sebab Ayah nampak macam nak jawab sangat. Tak nak? Okay, tak apa, Ellie. Bagi Ellie. Light blue dengan hitam. Ayah? Light blue dengan hitam, Ellie. Warna grey dengan hitam. Grey dengan hitam. Mika, jawapan dia? Light blue with black. Okay, macam mana Ellie tahu light blue? Dia ada pakai lah. So, Ellie macam tahulah. Kebanyakan pakai warna hitam lah. Okay. So, jawapan lebih sekarang ni 9, 8. Okay. So, lagi? Apa favourite lagu Mika? Favourite lagu Mika, Ellie? Lagu dia suka nyanyi lagu lama-lama. Okay. Lagu dia Hingga Tua Bersamamu. Hingga Tua Bersamamu. Okay. Ayah? Tajuk dia yang macam tak sure sangat. Tapi, apa, Rizky Febian? Rizky Febian, hingga, okay. Apa, Hingga Tua? Mika, jawab. Hingga Tua? Hingga Hari Tua. Rizky Febian. Hingga Hari Tua. Hingga sampai ke Hari Tua. Tapi dia tak apa, kita teruskan. Tapi dia tua-tua lah. Dia tahu dia tua.
So the right answer is Rizky Febian hingga tua bersama. Okay, so Eli salah eh. 9 sama sekarang. Eli betul? Eli betul juga? Wow, 10-8. Okay, so Nuna? 10-8. Oh, sama-sama betul? Sama-sama betul tadi? You betul eh? Sorry eh, 10-9. Sorry ayah. Ayah marah. Okay, what is favorite genre movie Mika? Okay, favorite movie. Jenis macam mana? Dia jenis macam tengok Mika pun dia jenis gentleman. Tak, bukan. Lepas tu lelaki cantik dengan dia. Bukan, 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 bukan. No, no, no. Dulu. Movie, movie. Tak, dia tahu. Dia tak tahu. Okay. So, dia suka, cara dia pun dah macam tu. So, dia suka tengok action. Action. Hai, gentleman tapi tu action. Okay, so just one bagi saya. Alright. Action juga. Action. So, jawapan Mika? That's right. That's right. So, jawapan ni adalah, point sekarang adalah 10-9. Okay. 10-9? 10-9? Tak, tadi dia ada lebih. Siapa nama ni? Tadi 10-11. Haa, 11-10. Alright, sorry. Saya dah confused dengan nombor. Okay, macam mana? Okay. Kalau korang tahu, apa nama haircut Mika? Okay, nama haircut. Jenis rambut dia. So, jawapan pada Ellie pertama. Keju. Monghak. Monghak ke botak? Macam tu. Alright, so ayah? Monghak. Wow. Cemek kot. Okay, jawapannya Mika? Cemek salah macam cemek. Cek. Tahu. Mika punya style rambut sebenarnya 2 block. Okey, duduk salah. Sebenarnya Eli mohak rambut macam ni. Mohak. Kalau kerantin, kerantin tu treatment. Treatment dia. Rambut. Okey, so next pula. Di manakah tempat Mika lahir? Okey, Eli. Tempat dia bukan nama exact dia punya tempat. Hospital KL. Hospital KL. Okey, so ayah? Semenyih. Tak tahu kat mana. Hospital Semenyih kot. Semenyih. Mika jawapan dia? Semenyih itu tempat parents Mika. Kalau Mika lahir dekat Kuala Lumpur Bangsa. Okay, so betul dekat Eli juga. Jadi Eli 12, ayah 10. So next kiss. Apakah favourite subjek Mika time sekolah menengah? Favourite subjek Mika pada masa sekolah. Eli. Moral kot. Easy. Science. Science. Jawapan Eli. Easy. English. English ayah. Mika? English. English jawapannya. Macam mana ayah tahu? Tadi tengah tak tahu. Teka je. Jawapannya adalah sekarang kedudukan adalah 12-11. Alright. So, apakah favourite brand Mika tentang teknologi? Teknologi, telefon ke anything, apa-apalah. Brand yang dia minat. Okay, Eli? iPhone. Itu bukan brand, itu model. Nak dah jawab. Itu model. Apple. Okay, Apple. Ayah? Apple. Apple. Mika? Android. Apple. Apple. Jawapan dia, kedudukan dia adalah 13-12. So, kita dah buat 2 round. Kita dah buat 2 orang. Jadi, ya betul. Kita nampak Eli menang. Ya, saya terkejut. Okey, saya nak tahu kenapa. Macam mana Eli boleh mendahului ayah sedangkan ayah lebih lama daripada ni? Adil. Teka eh? Adil. Okey, apa membuatkan you ambil tahu pasal Mika ni sebenarnya? Mika ada seorang dia. Kan dia kata dia rapat dengan dia. Ha? Ayah? Okey. Dia tahulah. Mungkin ayah ada slack sikit tentang yang tadi yang last one. Soalan apa mungkin ayah tak tahu. Tapi macam mana dia boleh lebih tahu? Hospital tu? Teka ke apa? Hospital tu dia teka lah. Teka. Sebab nampak macam budak-budak bandar macam tu. Budak-budak bandar. So, itu jawapan teka-teka lah. Jadi sebenarnya kalau ikutkan kedua-duanya lebih mengenali Mika lah sebenarnya. So, banyak ada 2-3 soalan yang teka-teka. So, okay. Sebelum tutup video kali ni, I nak tanya daripada side Eli.
Apa yang membuatkan Eli ambil tahu pasal Mika dan kenapa Eli nak dekat dengan Mika pertama? Okay, jawab soalan tu dulu. Eli pegang mic, please. Amazing. Apa dia tadi? Sebab apa? Masa lah. Tak. Apa dia? Saya nak tahu sebab apa yang membuatkan Eli betul-betul nak dekat dengan Mika, nak ambil tahu pasal Mika. Betul, Am tahu yang Eli ni memang suka kat Mika. Ha. Tapi Am nak tahu kenapa Eli berdekat dekat-dekat dengan Mika sekarang ni. Dia nampak matang Eli, lepas tu dia care pasal Eli. Kan semalam Eli demam. Kalau korang tahu semalam Eli demam. Tapi Eli nak tengok dalam video macam tak care je. Care lah. Ya. Ya. Semalam Eli demam, lepas tu Mika jaga. Mika tengok ke Eli. Okay. Lepas tu hari ni Eli terus sihat. Semangat untuk Mika. Ayah, okey ayah, apa yang membuat kawan nak dekat dengan Mika dan nak kenali dia? Dia matured, lepas tu dia seorang yang memahami. Kalau kita story apa-apa kat dia, respon dia tu best, tapi tak best bila dia main phone. Ya, yeah, betul. Saya tanya dia, dia tak ingat. Kan? Alright, so bagi Am, kedua-duanya mengenali, tak beza jarak jauh pun, ada yang teka-teka, ada yang betul. So, okay. Kita jumpa lagi next video. Jangan lupa untuk like, subscribe and share. Bye-bye semua. Bye.